Tuan Rahmat Tanggung Batu. Sekarang saya jemput yang berhormat Stew kemudian diikuti oleh Jerlun. Kalau Jerlun tak ada, ha Jelutong. Sila yang berhormat Stew. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Datuk Pengusi, saya terus kepada butiran 010200 Pendidikan Tinggi. Merujuk pada butiran ini, saya ingin membangkitkan beberapa perkara berkenaan butiran ini, terutama melibatkan pelajar-pelajar di IPTS yang turut memerlukan bantuan kerajaan dalam menjamin kualiti pembelajaran di universiti tersebut. Perkara ini amat penting kerana ia melibatkan nasib kira-kira 600,000 pelajar yang menuntut di institusi pengajian tinggi swasta dan usahawan pendidikan Bumi Putra terutama melibatkan pembelajaran atas talian. Sesi pembelajaran online adalah pendekatan terbaik dalam melandaikan lengkuk kes jangkitan COVID-19. Namun terdapat kekangan khususnya melibatkan akses dan data internet dalam kalangan pelajar. Isu ini melibatkan pelajar-pelajar IPTS dari kelompok B40. Majoriti daripada mereka yang belajar di IPTS mendapat beasiswa. Namun apabila melibatkan pembelajaran atas talian, mereka amat memerlukan akses internet yang stabil dan menyuruh di mana aspek ini tidak termasuk dalam mana-mana tajaan. Oleh itu saya mencadangkan agar kerajaan dapat memperluaskan pakej pelan data dan peranti kepada pelajar IPTA kepada pelajar-pelajar di IPTS terutama mereka yang tergolong dalam kategori isi rumah B40. Kalau seterusnya berdasarkan butiran yang sama ada berkenaan keboleh pasaran graduan. Saya meneliti peratusan sasaran kadar keboleh pasaran graduan institusi pendidikan di bawah seliaan kementerian menurun bagi tahun 2021 hanya sebanyak 81% berbanding tahun sebelumnya 85%, 85%. Apakah punca sasaran ini menurun? Adakah ini menzahirkan isu under Adakah isu ini semakin meruncin? Hal ini kerana saya tidak menafikan peluang pekerjaan sektor 3D meningkat akibat pengurangan pekerja asing serta peluang pekerjaan yang ada tidak berkualiti. Peluang pekerjaan yang ada langsung tidak bersesuaian dengan para graduan. Justru apakah mekanisme yang dijalankan oleh kerajaan dalam memastikan isu tidak ada kerja ini dapat ditangani bukan sahaja kepada para graduan yang telah menamatkan pengajian malah kepada graduan yang bakal menghabiskan pengajiannya. Perkara terakhir berkaitan butiran ini adalah pemerkasaan kemahiran golongan OKU di peringkat pengajian tinggi. Saya ingin mencadangkan agar kemahiran-kemahiran yang dimiliki oleh golongan ini dimanfaatkan sebaik mungkin. Hal ini kerana ramai pelajar dari golongan tersebut mempunyai kemahiran luar biasa dalam sesetengah bidang namun tidak dimanfaatkan. Namun tidak dapat dimanfaatkan sebaik mungkin. Oleh itu apakah inisiatif Isain inisiatif kerajaan dalam memastikan kemahiran golongan ini tidak diabaikan dan digunakan di peringkat pengajian tinggi. Butiran seterusnya 020000 operasi pendidikan tinggi. Merujuk kepada butiran ini, saya meneliti beberapa universiti yang mempunyai fungsi utama sebagai universiti penyelidikan. Sebagai contoh UM, UKM, USM dan UPN. Universiti-universiti tersebut turut melaksanakan pembelajaran atas talian sedangkan fungsi untuk penyelidikan sukar dijalankan jika menggunakan keadaan tersebut semata-mata. Adakah pihak kementerian ada mengkaji keberkesanan mekanisme tersebut khusus kepada universiti-universiti penyelidikan dan apakah langkah alternatif yang disediakan bagi memastikan penyelidikan dapat terus dimantapkan walaupun dalam situasi pandemik COVID-19. Perkara terakhir berkaitan dengan butiran 050400 biasiswa pendidikan tinggi. Peruntukan yang dilaburkan bagi bajet 2021 ialah sebanyak RM161.5 juta dan mengalami sedikit penurunan. Saya ingin mencadangkan agar kerajaan dapat menawarkan semula pinjaman pelajaran MARA kepada pelajar yang berkelayakan yang mendaftar mengikut program peringkat diploma di IPTS Bumi Putra terutama dalam bidang-bidang kritikal. Sekian pengusi, terima kasih. Terima kasih, Bromad